Perkongsian kali ini adalah panduan cara dapatkan penyata akaun ataupun e-statement public bank secara online. So, kepada yang nak tahu bagaimana cara-cara dia, jom kita ke bahagian tutorial. Hai, Assalamualaikum dan selamat kembali ke channel PI Tutorial. Untuk dapatkan penyata akaun public bank, anda tak boleh menggunakan aplikasi MyPB. Anda hanya boleh dapatkan penyata akaun melalui website public bank sahaja. Jadi step yang pertama, anda kena buka website public bank. Dekat sini anda pilih PBE untuk akaun simpanan. Kemudian sila masukkan user ID anda. Lepas tu masukkan password untuk log masuk. Di paparan utama ini, anda klik pada bahagian akaun. Seterusnya, sila scroll ke bahagian bawah dan cari bahagian statement. Klik dekat bahagian statement. Sistem akan keluar pop-up macam ni. Fungsi penyata telah pun dipindahkan ke website MyPB. Jadi, anda klik sahaja dekat bahagian proceed. Dekat sini, anda klik sahaja pada nak panah yang ni. Seterusnya, anda klik pada bahagian nombor akaun anda. Dekat paparan ini, anda klik sahaja dekat bahagian e-statement. Dan dekat sinilah anda boleh dapatkan penyata yang anda nak. Okey, untuk dapatkan penyata, first anda kena setkan tahun. Contoh anda nak yang tahun 2024. Jadi dekat sini anda klik 2024. Lepas tu klik pada bulan. So dia akan keluarlah paparan macam ni. Okey, untuk yang ni anda klik sahaja open. Macam telefon saya, dia akan keluar pop-up macam ni. So, kita klik sahaja download untuk sistem automatik download ataupun muat turun penyata tersebut ke dalam telefon kita. Dan bila dah selesai muat turun, anda boleh sahaja klik dekat bahagian open file. So, ini adalah penyata yang saya setkan tadi. So, untuk dapatkan penyata bagi tahun 2025 dan juga 2023, anda boleh ulang step yang sama. Okey? Jadi setakat itu sahaja perkongsian saya untuk kali ini. Kalau anda rasa video ini bermanfaat, jangan lupa klik ikon like, subscribe dan klik ikon loceng sebagai tanda sokongan anda terhadap channel kami. Apa-apa pun, jom kita buat dulu. Assalamualaikum. Jumpa lagi dalam next video. Bye-bye.